بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. Wa mansar ala nahjihi wa htda bi hadih, wa istnab bi amma ba'du. Muslimin dan Muslimat para jemaah, para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 23 zulkaidah 1444 bersamaan dengan 12 Jun 23 kita dapat teruskan lagi pengajian kita dalam kitab Al-Muinul Mubin. Kitab Al-Muinul Mubin jilid yang kedua dalam bab puasa. Bab puasa yang kita tengok bab puasa ni kita dah mula di muka surat 76 perkara-perkara yang membuka puasa. Maknanya yang membatalkan puasa nah, Itu bahasa penuh dia Perkara yang membatalkan puasa itu Ada banyak, ada tujuh perkara Perkara yang membatalkan puasa itu Ada tujuh perkara Kita dah bincang daripada awal Yang pertama Apabila keluarnya haid Seorang wanita mari haid Walaupun dah hampir dengan nak buka puasa Maka batallah puasa dia yang kedua nifas orang yang bersalin keluar anak yang ketiga junun gila afanallahu wa iyyakum semoga Allah Taala selamatkan kita semua yang keempat makan dengan minum dengan sengaja ha ini makan dengan minum dengan sengaja kita dah bincang juga sedikit tentang masalah memasukkan ubat dalam apa ni injek masuk ubat tu ya ulama semasa kata tidak batal puasa tu kemudian yang kelima muntah dengan sengaja ha, muntah dengan sengaja batal puasa yang keenam bersetubuh dengan sengaja ha, sama ada keluar mani ataupun tidak tetaplah batal puasa dia tu sebagaimana firman Allah taala dalam surah al-baqarah ayat 187, Uhilal lakum lailata siyamir rafa su ila nisaikum al ayah Dihalalkan bagi kamu pada malam bulan puasa bersetubuh dengan isteri-isteri kamu. Nah, maknanya siang tidak boleh. Kalau buat juga apa jadi? Nah, maknanya kalau orang ni melakukan persetubuhan pada bulan Ramadan dengan sengaja. Apa hukum? Ani nah, tajuk sambungan kita di sini Maka orang itu dikena kafarah ha, nah, Itu lebih bahasa Arab Kafarah dengan mana denda Denda itu makna kafarah Si suami wajiblah membayar denda Oleh sebab bersetubuh Pada siang hari Ramadan Tanpa uzur itu Iaitu memerdekakan seorang hamba ha, nah, Tengok Kita baru ya sebut dalam Tafsir pagi kita tu Fakurakabah Eh? Allah kata merdekakan hamba. Untuk ilmu kita para pengaji sebagai pelajar semua, dalam Islam ni dalam bab hamba, pintu masuk sempit, keluarnya luas. Pintu masuk dia bila? Bila berlaku peperangan, mereka tewas kalau harta dia, isteri dia, anak-anak dia dirampas, ditawan, maka jadi hamba. Kita tak nak ambil anak orang jadi hamba tapi mereka memilih nak jadi hamba nak kena sebab tu Islam bila pergi dakwah ajak masuk Islam oh tak nak tak boleh paksa kita biarkan dia duduk dalam negara dia uh, dengan kapi dia tapi dia duduk di bawah pemerintahan kita tak nak juga lawan nah, jadi maknanya mereka yang memilih nak jadi hamba bila lawan biasanya Alhamdulillah dalam sejarah Islam telah menunjukkan bahawa Kemenangan-kemenangan itu Kepada Islam Jadi ramalah hamba-hamba je mari Tapi pintu keluar banyak Di antara pintu keluarnya Nabi Allah Ta'ala sebut dalam Quran Galakkan supaya Bebaskan hamba Nabi sebut dalam hadis Supaya membebaskan hamba Dan Allah Ta'ala jadikan pembebasan hamba itu kepada beberapa kafarah di antaranya kafarah al jima fi nahari ramadan siapa dia buat kerja tengah hari ramadan kafarah dia merdeka hamba orang yang bersumpah kafarah jadi banyak lorong-lorong nak keluar hamba tu daripada perhambaan tu banyak itulah yang dikatakan indahnya mahasinul islam keindahan islam itu sendiri orang-orang bukan islam tak usah bercakap lah tentang hamba dia punya hina hamba hamba abdi ni tak ada harga bagi dia. Jadi kalau dia nak bercakap bab Umarait, Kita kata kamilah orang yang patut bercakap tentang Umarait. Baik, kita cakap Umarait tak masuk posa kita. Mana yang pertama? Merdeka hamba. itu qabah. Allahu akbar. Jika dia tidak sanggup macam sama kita ni hamba tak ada. Tak ada hamba. Kalau kita kaya pun tak boleh nak beli, tak ada. Hendaklah berpuasa dua bulan berturut-turut. Dua bulan turut-turut. Lima -turut, puluh lima hari dah. batas satu hari. Mula satu semula. Eh, Parok ni. Kalau setakat dua bulan tak berturut-turut boleh lagi. Tapi berturut-turut. batas hari tanpa sebab lah. Tanpa kongzuran syar'i mula balik. Satu kosong satu balik. Dan kalau dia tidak sanggup juga hendaklah dia makan beri makan 60 orang miskin secupak seorang. Ah hak ni lah hak boleh bayar pun. hak nah, 60 orang ni kena bayar. Ini berdasarkan satu kisah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa halaktu ya rasulullah. Panjang ni hadis ni saya pakai cepat saja terjemahanlah. Seorang laki-laki datang kepada Nabi SAW dia berkata aku telah binasa Binasa dah saya Rasulullah Punah habis dah kita ni Nabi tanya Wama ahlaka Apa sebabmu ni binasa-binasa ni apa Qal waqa'tu alam ra'ati fi Ramadan Saya telah melakukan persetubuhan pada siang hari Ramadan Maka Nabi kata Hal tajidu ma ta'atiku Mu ada tengkuk hamba yang nak bebas ada hamba tak bebaskan hamba ha dia kata ada tengkok ni ya dia tunjuk ada riwayat lain dia kata tengkok dia yang ada tengkok hamba tak ada ha dia pandai bercakap ni qal fa hal tastati'u an tasum shahrayn mutatabi'ain mampu tak nak puasa dua bulan berturut-turut dia kata riwayat ni tak ada riwayat hari riwayat hak hari kita ni ada cerita lain kata dikatakan puasa lah jadi gini ni Tu hak sebulan kalau dua bulan lagu mana pula? Dia jawab. Qal pahal tajidu ma tut'imu sittina miskinan? Muada ada ke tidak makanan gandum ke tamah ke bali ke apa benda untuk 60 orang miskin? Qal la, tak ada. Sahabat ni tak ada pelaka. Hamba tak ada nak puasa dua bulan tak berani, tak tak mampu tak kuat. Nak bagi makan ni orang apa tak cukup yang dia adanya hak ada tu ya mana miskin orang. Semua jalas dia pun tak tahu apa dia pakai duduk dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam tunggu-tunggu ko ada undang-undang baru Kau boleh lepaskan dia ataupun ada apa sajalah Allah Taala nak permudahkan urusan fa utiyan sallallahu alaihi wasallam fi tamrun tiba-tiba datang sahabat ni bawa satu raga satu bekas daripada buah tamar dia kata araqu ni satu bakul Bakul muatan 15 gantang 15 kata ha, Dia secupok 4 kata Kalau 14 kali 5 jadi berapa? Eh? 5, 5, 4 kata kali 15 jadi berapa? Tujuh 70 lebih sepuluh hari Dia nak naik puluh Jadi mari Farah Allah Dia pun senyum tengok Ah, mari dah makan ni. Allah Taala hantar mari mari ni. Nah. Maka Nabi kata apa? Tasaddaq bihaza. Tak apalah mu ambil ni, gi sedekah orang miskin dalam kawasan Madinah. Kalau kalau ke kena kita, Pakai junjung kelik dah cerah. Selesai dah masalah. Ni. Sahabat ni takwil lagi. Dia kata ya Rasulullah, fahal ala afqara minna. Ada lagi kau ke orang di Madinah lebih fakir daripada kami? Ya orang ya, Kelantan kata teruk teruk lagi dah. Dia kata, "Ya Rasul, ada lagi kau kan? Eh? ahli rumah yang lebih fakir daripada kami ni? Kita lo ni B berapa ni hok-hok pakai hok boleh pergi ribu haji ni Berapa? <tum> eh? <tum> B 40. Hok dia ni tarah 90 dah kali ni. Mana tak? Dia kata, dia pada awak dia kata, "Ada kau orang yang lebih fakir daripada kami?" Ha, <tum> dengar ni. Ay, nabi dia rahmat. Kalau rasa kalau kena ustaz kita celak mata dah bahasa dia ni kacau banyak dah. Dia kata Fa wallahi dia bersumpah fa wallahi ma baina la bataiha ahlul baiti ahwaj ilaina min demi Allah wahai Rasulullah tak ada ahli keluarga di Madinah ni orang yang lebih berhajat kepada makanan ni lebih daripada kami fadhahikannabiy sallallahu alaihi wasallam nabi ketawa sampai nawajisuh nabi ketawa siapa nampak gigi dia Jangan nabi suka dia suka betak bunyi hak bunyi suka ha ha tu buat kita ya tu tak ada Nabi tak buat perangai lah gitu Kata tu lah kita ni ustaz-ustaz ni kena beringat juga eh. Tanya buang nak buah Kata tu imeh dia buang nak buah Perseluruh ki, film kita tu nah, Allah uduh benarnya kalau muslim Orang wanita sama-sama dia tu Nyosoko derah tempat kenduri Allah kata tempat. Bini siapa lah perangai lagi ni. Nabi kita aja Ketawa siapa nampak gigi Waqal Izhab Fa'at'imhu ahlak kalau kita mujun munjung ambil piko bagai ni, wakil makan anak-anak, boleh ke dia berlaku? Allahu Akbar Ini inti panggil rahmatnya Rasulullah SAW kepada umat dia sampai mereka begitu Maka di sini, hadis ni mutafakun ali Jadi di sini para ulama buat tertib Maksudnya kalau orang ni berlaku kek macam ni Apa nak buat? Yang pertama sekali, dia kena merdeka hamba Hamba tak ada Dia boleh puasa dua bulan berturut-turut Kalau dia rasa tak kuat tak mampu tak ada kekuatan mungkin akan terjebak pula dengan benda yang yang sama juga akan batal juga puasa maka boleh dia boleh pilih 60 orang miskin setakat mana dalam riwayat daruqutni daripada Ali dikatakan Likuli miskin mud setiap orang miskin tu cupok makanan tak kira lah zaman tempat kita sini beras kalau kalau dia, arak diguna gandum diguna bali syair itu dia panggil makanan yang mengenyangkan kita kena bagi 60 orang miskin hadis dari qutni ini ibnu kasir kata sanaduhu jayyid maka itu dia panggil kaidah dan barang siapa bersetubuh dalam dua hari mestilah dia membayar dua kali denda Allah tak pergi lagi dia ni hari ni pula ai masyaallah dia tak ada tanya untuk email lagi tu Patutnya ada semalam kena dah. Hari ni tidur masjid lah dia. Ya. Minta izin dengan Tok kata saya tunggu. Nak etikah dah hari ni. Tok Imel kata etikah apa tak 10 hari lagi ni. Pada tak kira 10 hari apa akan duduk sini. Selamat. Eh duduk rumah pun dah. Sekali lagi. Dua kena. Kerana tiap-tiap sehari itu adalah ibadat yang berasingan. Dah kita masuk tajuk ni kita kita sudah harap. Kalau hari sama. Pagi tadi sudah dah. Petani ni Dia kata muka patah Patah dah kali lagi Hal lagi mana Berapa orang kena So kedua Satu ya Sebab hari sama Kalau Tidak nak ajar ni Tapi hukum ni kena beritahu dah Bila benda tu sudah Macam mana kalau, kalau, hari lain Tak boleh Dia sama juga dengan orang yang pergi haji Dengan orang yang mesti haji ni lah Kalau pagi hari ni dia guti rambut Lepas tu dia pergi pakai baju dia pakai minyak wangi itu berasing yang dia punya uh, dam atau fidyah tapi kalau dia kuti rambut pagi ni pada betai gunting tengah hari kalau cabut janggut tak satu je dia punya dam sebab kategori yang sama jadi kita belajar kaedah sikitlah sambil-sambil baik uh, dan menurut pendapat suatu pendapat hendaklah dikodanya juga jadi dia bayar fidyah bayar kafarah dan dia kena kodah juga puasa kerana riwayat Abi Daud dan Ibnu Majah sum yauman makanahu. Mu kena puasa ganti hari hamu bata tu di samping kafarah. Kafarah kena puasa pun kena. Cuma sedikit perhatianlah. Ada dalam kitab kita ataupun setengah-setengah ustaz kita ni dia cuba ajar orang. Dia kata gini lah kalau merasa tak tahan juga kak, dia ambil air dan minum dulu batal puasa minum batu buat kerja tak kena kafar kita kata ini satu jenayah yang dibuat oleh Pak Lebai ni atau Ustaz ni kepada masyarakat Islam eh orang okay, kalau boleh pergi cari air ni kabar tu kau tak kabar kabar kita dua ni salah ni kita minum air dulu buat buat maggi dulu ke pagi ni Ha, buka puasa dia baru buat maknanya orang ni kalau kalau boleh mikir lagu ni Maknanya warah lagi pemikiran Boleh lagi nak cari jalan lain Patut bini kata bah, Bukan buat air Kita pergi pasar pagi lah Tengok orang jual ikan Kau jual ubat lah Ni pakat pergi Ajar suruh minum Patut tak kena kafar Anak walaupun ada dari kitab benda ni Disebut oleh para ulama Kita kena ingat Kita nak tipu siapa Kita nak tipu siapa Allah yang mensyariatkan Allah Ta'ala sebut tadi dalam dalam hadis dalam ayat yang kita baca tadi uhilalakum lailatul siyam dihala kepada malam siang hari hala ke haram haram berarti nak tipu siapa nak tipu Allah dengan minum air dulu lepas tu buat kerja lah kalau nak juga musafir orang musafir boleh buka puasa ketika tu dia boleh buat tapi kalau duduk main rumah ya sekadar minum air dengan makan jepuk lepas tu buat kerja kita kata ini satu perbuatan sebab dia panggil hatur hatku hormati Ramadan orang ini telah mencabut kehormatan Ramadan jadi kalau ada pandangan yang kata sedemikian kita kata jangan buat para pendakwah jangan dibuka tajuk ni diajak kepada orang supaya buat kerja lagu ni lepas tu merengan hukum yang begitu berat yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran dan disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi kata ini syahrain mutatabi'ain dua bulan berturut-turut kita nak lepas dua bulan ni dengan sekadar minum air lepas tu buat kerja kita kata jangan syariat dia ada peraturan dia helah-helah ni boleh lepas tapi kita nak berhelah dengan siapa nak berhelah dengan dengan siapa Allahu Akbar baiklah para jemaah sekalian jadi kalau ada lagi orang yang duduk mengajar lagi tu ajak Ustaz Bo lah duduk ajar ni ajar bagi ni amaran siapa dia buat juga lagu ni dosa besar bagaimana kalau kita mati di saat tu itulah masalah kafarah. Kafarah, kafarah ini denda ni hutang kita dengan Allah. Kalau kita ada hutang hok lama-lama apa ni tuan-tuan yang ada hutang cuba tengok balik lepas-lepas. Hai -lepas. -lepas. Ay, berasa ada zaman muda dulu. Tak bukan orang sini ni. Orang sini insya-Allah selamat belaka ni dah. Takut-takut -taku ada salah. Nak kata mana? Pasal ada seorang mak cik. Ini cerita sungguh ni. Dia bila nak cerimo cerita tentang kafarah ni, dia mari. Dia kata saya nak kecek dengan ustaz ya. Orang lain tak boleh dengar. Dia kata nak cerita juga apa? Eh dia kata mula pak cik dia ni mati, tak payah lagi tu. Kata utah siapa? Utah ustaz royak sana ni. ingat. dia. dia nyebuk buka, buka teguh lah. Dia kata dia ingat lah benda tu berlaku tengah hari Ramadan tapi dia mati dah nak bagaimana nak kata bayar balik ni ambil 60 60 apa ni miskin bagi sedekah kafarah insyaallah mudah-mudah Allah, mudah Allah Taala lepas kita dari kubur dengan kafarah yang kita bayar walaupun dia sudah mati kalau ada kafarah lain pernah kita bersumpah sumpah waktu kita langgar sumpah itu kafarah bayar pernah kita bernazak walaupun main-main nazak aku ni kalau anak aku boleh lawani sebut SPM hari ni boleh 12A tak e. Dua belah ekor kambing nak sembelih. Dia baru sembelih dua ekor baru. Sepuluh lagi kodoh. Hutang. Tanggungjawab kita daripada Allah SWT. Sebab tu jangan lembek mulut. pak Nasa ni jangan duduk lembek mulut. Ni ramai orang yang lembek mulut dia panggil ni. Oh aku kalau boleh begini begini. Nak puasa sebulan. Oh, Boleh sungguh. Mepeh pagi lagi manggil daripada tangan. Ustaz tak ada kau undang dia. Kau tukar puasa kau bayar. Saya kata waktu nak nak, nak nak, sebut tadi. Talipo kau duduk kanan mana. Tak. Tanya dulu. Ustaz. Saya nak nazar gini boleh tak je? Kita lagai selalu, cari nyakit kata. Eh, atas dunia ni tak ada benda mustahil. Nah, kita nampak eh mustahil boleh-boleh benda ni. Mana tahu. Allah Taala nak uji, nak uji kepada kita. Nyanya nya boleh sungguh nak kata apa. Nah, jangan hidup gurau. Nazar buat hak pada pada jelah. Nah, aku kalau boleh sungguh ni, insya-Allah nak sembelih lah ayam ke kambing ke. Nak buat kenduri kecil-kecil. Sekodak ni sedak. 12 ekor kambing, 12 ekor. Lima ekor, lima, eh, lima ekor kambing. Ha, sukalah lah kita nya tunggu 12 ekor kambing. Dia bayar baru dua ekor embek dah. Mari nak cari nak cari kafarah nak bayar. Kita kata jangan duduk gurau-gurau dalam masalah kita dengan Allah. Janji kita dengan Allah tunai. Janji dengan orang orang tuntut, tuntut pun tak jadi apa. Orang duduk janji saja gini. Janji pagi petai tipu dah boleh eh. Tapi kita dengan Allah ingat janji kita dengan Allah Azza wa Jalla kalau ada kafarah, ada apa Semua baliklah hidup kita ni bayarlah waktu kita ada. Ada. Makcik sana kita dah, Kita nak tanya banyak pun nampak orang tua. Nak, nak tanya juga. Kata banyak macam kali kau. gitu. Nah, nampak macam dia nak bayar. Dia kata memang tak bayar lagi. Kita kata makcik ingat berapa kali. Apa bayar. Setiap hari dia perlu cuba. Tak tahu dia dia kira berapa kali. Yang pentingnya Dia kodalah orang tua itu sudah mati. Allahu Akbar Jadi kita dengan Allah Azza wa Jalla Jangan duduk main-main Helah-helah ni boleh lepas Untuk undang-undang dunia Tapi kita dengan Allah tidak lepas Apa satu lah Nabi waktu orang yang mari dakwa Kes dia di Nabi SAW kata Aku jatuhkan hukuman ini Berdasarkan hujah yang kamu cakap Mana pandai hujah Lepas Tapi kalau mau ambil orang Tanpa hak Itu potongan api neraka yang kamu ambil Maknanya kita hujah mengikut apa yang dia cakap dan dia cakap pada sejak lepahlah dia tapi untuk dengan Allah tak lepas nah, itulah nasihat kita, peringatan kita ini dia panggil realiti kehidupan kita nampak macam benda biasa tapi benda tu luar biasa dengan Allah Azza wa Jalla mai kita tamatkan yang ketujuh yang ketujuh perkara yang ketujuh membatalkan puasa keluar mani dengan sebab bercengkrama ha, seperti berpegang-pegangan dan bercium-cium kerana perbuatan itu termasuk dua dalam erti jima dan muqaddimah dia tapi kalau tengok saja tengok saja khayal hidup mikir khayal keluar mani itu tak patah tapi kalau tapi kalau ada sebab ni pergi pegang atau pergi tengok cerita lucah itu cerita lain mana dia yang buat kerja Nah, jadi itu di antara perkara-perkara yang membatalkan puasa ada satu risalah yang anda dah keluarkan tajuk dia hukum semasa berkenaan puasa risalah rasa kita bagi dah dulu, dulu kalau kalau ada yang yang bersusah lah ada keluarga sakit ke orang sakit kena lebak puasa ni boleh minta kita akan bagi tajuk dia hukum uh, hukum apa ni semasa mengenai puasa Persidangan ulama-ulama peringkat antarabangsa telah menyenaraikan perkara-perkara yang tidak batal puasa mengikut kajian dan istihad mereka. Menariklah. Kalau ni kita tak serang apa, bila kita sakit baru tahu dah. Di hospital doktor kata nak masuk ubat. Orang lelah, asma, boleh tak boleh dia sedut, dia panggil inhaler. Inhaler ke ini sedut. Batal tak batal puasa. Ramai ulama semasa kata tak batal. Ada sebahagian kata batal. Jadi kita hak hak tak asma ni tak usah duk fikir sangatlah. Hai bata mana boleh. Ha, pergi tanya agak asma dulu. Nah, setara mana dia? Sesak nafas ni kalau tak sedup ganti boleh jadi bukan sangat sesak nafas, cabut nafas boleh boleh jadi. Jadi kita jadi pasal itulah para ulama dia kaji dalam nak nak, nak keluarkan hukum ni dia tengok zaman kita ni ramai orang kena penyakit lagi. Maka dia buat. Dia bincang. Ha, jadi kita kata kena menariklah. Sebab itulah kita para pendakwah Jangan gopoh lah, jangan cepat sangat Ni nak dengar benda-benda baru ni Oi tak ada dalam kitab ni Patua apa lagi ni Jadi kita mudah nak ngam Kita kata orang sedak sedap-sedap Tiba-tiba kita buat juga apa Jadi Jadi lo ni jangan main Dia panggil zaman tular tular. Hak kita kata 5 tahun lepas Kita tak ingat dah 5 tahun lepas tak ingat dah Sekali orang teru, dia panggil teru dia ni. Dia dia teru, eh demo. Baru ni awak kata lain, hari ni kata lain. Jadi kita jadi masalah. Jadi berhati-hatilah kita nak jatuhkan hukum senang-senang ni bukan bukan mudah. Beringat-ingatlah. Kata kata pesan yang orang tua nak keluarkan pendapat, nak keluarkan hukum, nak kata orang kena tengok kiri ke kanan dulu lah. Tengok kiri kanan dulu. Lah. Baru kita nak buat kita memikir panjang nak keluar. Wallahu a'lam. Baik kita berpindah kepada golongan orang yang harus berbuka puasa. Orang yang dibenarkan oleh syarak buka puasa di bulan Ramadan. Siapa? Yang pertama, harus berbuka bagi orang yang sakit. Apabila sakit penyakit itu berat atau merana. Maksudnya sakit kita ni berat. Kalau kita puasa tak larat. Dan boleh membahaya, boleh menyebabkan mati. Atau bertambah sakit Maka orang ni boleh buka puasa Allah Ta'ala sebut dalam Quran Faman kana minkum maridun ha, Tengok ayat ayat bawah Faman kana minkum maridun Marid Sakit sungguh Ini orang ngaji bahasa Arab Dia tahu Kalau kata Faman kana minkum maradun Kalau kata maradun saja Sakit Sebarang jenis sakit Ini pala Sakit gigi Jalan-jalan sepak sepak duri Darah ibu kaki Sakit tak? Boleh buka puasa? Tak Allah sebut ni maridan maknanya sakit sungguh sakit sungguh ha, baru dia buka puasa jadi tak takdir nak mudah-mudahan lah. kalau tidak ah, sedaklah dia pun nah ha, ah makan Allah jalan sat ni sepak batu luka ibu kaki makan sebab sakit la Quran kata maridan dia bahasa Quran ni dia panggil kaedah ilmu bahasa Arab ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna itu kaedah Maknanya bila bertawahnya huruf, makna dia pula lain. Ha, nanti kita cerita mula lah tajuk tu. Dalam bak, bak, dia panggil baktadabur tadabur Quran pula. Baik, orang sakit betul-betul boleh buka puasa. Tak usah duk puasa dia lah. Buka. Yang kedua, orang musafir. Orang bermusafir. Orang bermusafir boleh buka puasa. Apabila berbuka, keduanya, marid, sakit. Dan orang bermusafir, hendaklah mengqadakan puasa tak dia, tak buka free tu ah kalau buka, kita kalau kita musafir boleh buka puasa free tak payah qada rasa tak ada orang okay, yang kapur tak ada lah tu email sini gitu kag jadi tu email negara negeri lain moga dia pergi negeri lain boleh buka puasa dia musafir sini orang lain orang okay, besar-besar tak ada lah nah. kapo penuh dekat Ramadan pergi ke mana ada pergi London ada pergi ke Cina, ke Jepun Tak ada, ada ke mana Kita hak puasa ni lagi ke Mekah ya? <tuh> Jadi Allah Ta'ala ni maha kaya Boleh buka Fa'iddatun min aya min ukhar Ganti hari lain ha, Tidak free Hak free nya Salat bagi wanita hid Itu free Allah Ta'ala maha kaya Kalau lah wanita hid ni kena kawadah salat Gak boleh yakin je dia Kawadah maya yakin je dia kena haid 15 hari 15 malam ke apa nah no. 15 hari lagi kau duduk qada semaya tak ada kerja Allah taala oleh solat ni harian free tapi free pun orang perempuan ni setengah tu dia tak suka ai baik semaya ustaz tak boleh pahala eh kata awak tak semaya awak ingat tak boleh pahala jangan salah faham bila benda wajib kemudian dihentikan oleh syarak kerana syarak tak benar dia berhenti dia boleh pahala <tuh> Macam Allah Taala nak bagi dia rehat sikit. Masa itulah dia boleh ambil peluang pergi bersih rumah, pergi lipat-lipat kain hok bertambo tu. nah, tak pergi masjid ni? Ni dok lama kita hari ni. Masa itulah dia duk habiskan siri-siri drama aku drama. Tak ada tengok kuliah tengok drama nak kata apa. Kain tambo situ. Tidak rumah kita ni, rumah orang lain lah cerita. Ha, baik. Balik mula ke tajuk kita. Maknanya dua-dua ni kena qada. Siapa dia? Marid dengan musafir. Berdasarkan firman Allah Taala dalam surah Al-Baqarah 184 Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun fa'iddatun min ayyamin ukhra Siapa dia sakit atau bermusafir dia buka puasa dia kena dia dia kena apa dipanggil ada hazah itu Fa'aftara fa'iddatun Bila dia buka puasa Dia kena ganti hari lain Bila dia sembuh Ataupun dia balik daripada musafir Ia ni wajib diqadahnya sebanyak hari Yang tidak dia puasakan itu Berapa hari dia buka Berapa hari dia kena qadah dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahawa Hamzah bin Amru telah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam a'asumu fis safari wa kana kathir as Faqala in syi'ta fasum Wa in syi'ta fa'aftir Jadi Hamzah ni Mari tanya Nabi SAW Dia tanya dia ni seorang yang kuat puasa Dia kuat puasa Mana ibadat dia puasa Maka dia tanya Boleh ke saya berpuasa dalam musafir Nabi kata in syi'ta Kalau mempunyai rasa kuat Nak puasa puasa kalau rasa tak kuat, tak kuat, nak buka, buka. Maknanya pilihan kita. Bukan kata buka puasa itu azimah. Suatu undang-undang. Siapa dia musafir mesti buka lah. Dia panggil rukhsah, kelonggaran. Mana kalau kita tak nak ambil kelonggaran, kita nak teruskan puasa sebab tidak ada masyarakat banyak. Macam kita hari ini musafir dengan kapal terbang dengan kereta yang sejuk ekon. Ada juga setengah orang itu, lima orang musafir seorang buka puasa. Drebar dia. Sebab driver kata dia ni kalau tak minum kopi mengatu. Nah, kalau tak boleh mari sebatang dua, ha, mari sebatang. Ha, dia akan lena. Jadi supaya tidak berbahaya kita kata hok ni buka. Hok ni kena buka. Tak sedar sebatang lah. Serabut dengar dengar apa tak sedar. Mana dia kena minum kopi, maka boleh dia buka. Hok lain-lain nak pilih azimah. Nak nak pilih puasa. Baik, puasa. Sebab Nabi kata pilihan, bukannya salah. Peringatan. Ha, hadis ni muttafaqun alaih peringatan musafir yang dibolehkan berbuka itu ialah musafir yang dibolehkan qasar dan jamak sembahyang sebagaimana yang telah kita bincang dalam Bak qasar solat dulu. Maknanya kena ada dua marhalah. Dua marhalah zaman kita ni tak banyak 80 kilo, 90 kilo boleh boleh dah. Nah, tapi masalahnya kena qada. Itu je masalah. Ada orang okay, yang busy dikatakan kalau budak tadi, orang okay, tadi. Kau nak makan maggi tadi. Kalau dia musafir, duduk sini pergi lagi ke orang musafir ni buat Maka kata dia mau musafir dah ke? Maka tawakal Allah nak kata buat kita. Jadi yang pentingnya bukan duduk rumah lah Kena musafir dulu. Kalau kalau mereka boleh pergi musafir tu dia oh, berat benar lah, dak. Orang panggil sombak tu. Yang ketiga, kategori orang yang boleh buka puasa yang ketiga, orang tua yang sudah terlalu lemah dan tidak berdaya. Ah, ha, ingat ni. Orang ni orang tak sakit. Dia beza orang tua sakit lain. Ia ni dia tak sakit. Tapi tak larat nak puasa. Ha, maka orang ni boleh buka puasa. Tapi bukan, bukan tak puasa. Dia boleh puasa sakit pukul berapa? Pukul 9 pagi. Pukul 11. Pukul 11 tak lagi dah. Jangan Dia makan situ. Ni pagi lagi tak ada suruh. Apa -apa. Tak ada suruh tanah lagi dua air kopi dah. Nanti dulu jadi ada kita kena hormat pada dia panggil hormatu Ramadan kehormatan Ramadan tu kena ada hmm. baru ni ada ada seorang ni tanya soalan dia kata ustaz saya ni musafir dia punya schedule jadual penerbangan dia tu pada hari sekian lah dia pun pakai mak makan lalu tak lepas lepas subuh tu isteri dia bangun sahur tu pakai cedera ke dia dia, dia tak bangun sahur dia pakai makan pagi Eh tak ada gearport lagi masuk Dia punya maklumat dia ni Penerbangan dibatalkan Awak punya penerbangan esok Dia kata macam mana dengan puasa saya Kata dua dua masalah awak Yang pertama awak tak mula musapi lagi makan dah Jangan, musafir dulu baru kita makan Tengok Kita tak tahu nak musapi ke dah hari ni tak tahu kita duduk rumah lah. Pukul apa nak musafir? Pukul 12. Pakai makan pukul 8 pagi lagi lah. Gila. Nak makan pergi musafir dulu. Baru makan. Dia makan dah. Lepas tu jadual dia oh, tak jadi hari ni esok baru terbang. Kita kata tengok. Ni lagu mana ni? Kata kena tahan puasa tu. Menahan diri, tak boleh makan dah dia. Kata hok pagi tadi tu kena qada dah sebab makan dah. Ha dia panggil menghormati uh, apa ni kehormatan Ramadan tu kena jaga. Bukan kata oh, batal agak pakai makan pula. Kalau batal pun kena tahan diri. Dia panggil imsak. Tak boleh makan mudah-mudah. Ha, jadi kita nasihatlah kepada orang hok musafir sebelum musafir jangan makan. Boh dah letak puai siap-siap Makan tak kereta ke nah. Betul-betul musafir pergi Baru makan nah, ha, ini Ada setengah orang yang kata Tak, nak musafir, nak buka puasa tu Kena, kena, kena bertolak belum subuh lagi ha, Itu ada juga peraturan lagi tu ha, Baiklah Orang yang terlalu tua Yang tak larat Dia boleh buka puasa Ganti dengan fidyah Nak kodoh tak lidah dia Nak kodoh apa dia Tak mudah dah dia Kalau orang tua jadi mudah mula Eh, ha, tak muda dah lah. kita lihat dia tukar nama. Tukar nama muda jadi muda dia. Baik. Yang keempat. Perempuan hamil. Nah, wanita hamil. Dan yang sedang menyusu anak. Kerana takutkan kerusakan pada diri anak-anak. Yang di dalam kandungannya. Mana dia musafir. Dia dia mengandung. Doktor kata awak ni tak cukup oksigen. Tak cukup zak ni. Kalau kalau puasa 2-14 hari ni anak dia boleh jadi lemas boleh jadi masalah tak cukup tak cukup apa ni zak jadi boleh ibu tu buka puasa kalau orang menyusu orang menyusu kalau takut tak ada susu anak dia boleh ibu di buka puasa tapi zaman yang lalu ni payah sikit apa hok tak puasa boleh dia swasta Ada anak dia tak tidak anak kita lepas pada 2 minggu duduk ngemok kat swasta nya swasta ke New Zealand nya swasta ke Australia, kau tahu kenal mau akak mari mana? Eh. Susu tu lah. Susu botol tu mari New Zealand, mari Australia. Eh, tak boleh buat tanya pos tak juga susu nak. Nak wis susu kan. susu botol lah. Tak sedut payah kat banyak. Nak kau nak kau pos bukan senang. Tapi hukumnya bagai lagi tu. Sebab orang dulu dia tak ada main susu ni, dia bergantung pada susu mak betul-betul. Siapa mereka kalau tak ada susu ibu ni, kena pergi cari ibu lain. Radha'ah Okey, orang Arab dulu ambil upah rada'ah. Nabi menyusu dengan mak susu dia. Nah, itu berlaku. Nah, tapi zaman kita ni oleh kerana mak susu kita tak puasa. Jadi ibu puasa lah. Anak tu beri kau swasta ke mak susu nah, Kau tak kenal mak susu pun nak. Ha, baik. Dan sebagainya dari orang yang berbuka kerana menyelamatkan orang dari kecelakaan. Seperti karam. Mana rumah terbakar contohnya na'udzubillah. bawang buah kata dia tak lagak dah. Dia kena minum air Minum Tak apa buka puasa. Ataupun nak pergi selamat Orang-orang lemah Kita nak terjun tu Kita kena ambil tenaga dulu Contohnya Itu dibenarkan Apabila tidak sanggup Menolongnya melainkan dengan berbuka Supaya terpelihara Nyawanya pula Maka pada ketika itu Allah Ta'ala firman dalam surah Al-Baqarah setelah bapa Wa al-lazina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin Dan kata mereka Yang mensanggup dan dengan bersusah payah ialah fidya. wa alal ladzina yutiqunahu orang yang mampu untuk nak bayar fidya, maka dia beri fidya makan kepada orang miskin asalnya ayat ini boleh pilih siapa nak puasa siapa nak bayar tapi bila turun ayat faman syahida minkum syahra bila mu tengok bulan Ramadan wajib semua kena puasa maka ayat ini kata Ibnu Abbas kekal kepada orang yang tak larat orang tua yang uzur orang tua yang tak larat nak puasa jadi ayat ni boleh bayar fidyah itu apa ni fidyah tu ta'am miskin boleh bagi makan pada orang miskin jadi ayat ni tidak mansuh khas untuk orang yang uzur orang yang tak larat jadi kata alhamdulillah kita yang larat ni biasa segar lagi tapi mungkin 2 3 tahun lagi tak larat jadi buka puasa kata ustaz Muhammad yang dimaksudkan di sini ialah orang-orang tua-tua yang sudah lemah. Perempuan-perempuan hamil dan yang menyusukan anak kerana takut binasa pada diri anak-anak yang dalam kandungannya dan seumpama mereka seperti boroh-boroh yang telah dijadikan kehidupan mereka selamanya dengan bekerja berat seperti menggali arang batu dari lombong-lombong. Jadi tuan Syekh Muhammad ni dia kata orang yang kerja berat Mata duduk kerja, membatu kerja berapa tu memang tak ada masa nak qada dah. Jadi boleh dia buka bayar fidyah. Wallahu alam itu di antara satu pandangan lah ha. ada yang mengatakan kumpul dululah. Kalau kita hari mungkin musim panas tak larat, musim sejuk larat. Tapi ada ada ulama yang ambil kelonggaran dia kata oleh kerana dia tak gerak dah. Memang tak ada masa boroh-boroh ni bila dia nak qadanya? Dia kerja sama. Tak. Nah. Wallahu alam. Ada kelonggaran situ. Dari Anas radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah 'azza wa jalla wada'a 'anil musafiri as-sawm wa shatr as-salah wa 'anil hubla wal murdi' as-sawm." Sesungguhnya Allah Taala telah meletakkan mana meringankan dari tanggungan orang musafir itu puasa. Jadi orang musafir boleh buka puasa. Ha. Orang musafir boleh buka puasa dan sebahagian daripada sembahyang. apa dia maksud dia? Eh? Boleh kosar Hak jadi dua. Nah, itu sebahagian daripada sembahyang. Maknanya empat ka a, jadi dua ka. Musafir. Dan dari perempuan hamil dan menyusukan anak-anak itu berpuasa dibenarkan. Puasa tinggal tapi kena ganti pada hari lain. Fa'iddatun min ayyamin ukhra kena ganti pada hari lain. Hadis ini riwayat Ashabus Sunan, maknanya kitab yang empat. Abu Dawud, Ibnu Majah, Tirmizi, An-Nasa'i. Sanad dia kata muhaqqiq, sanad dia hasan. Jadi alhamdulillah para pelajar, para jemaah sekalian, itu di antara uh, maka kesimpulannya bahagian orang mukmin tentang puasa. Orang mukmin dengan puasa ada beberapa kategori. Yang pertama, Orang yang bermukim Yang sanggup berpuasa dengan tidak ada mudarat Tak ada susahan Sakit tak, apa mudarat pun tidak Maka orang ini wajib berpuasa atasnya Dengan mesti, tak ada pilihan Mana kita tak bermusafir Kita tidak sakit Tak ada masyakah Wajib kena puasa ha, Tak boleh pilih Yang kedua orang sakit dan musafir Harus berbuka puasa Wajib kada Haruh boleh buka wajib qada. Kerana keadaan sakit dan musafir itu terdedah kepada kesusahan. Susah. Kalau orang sakit atau musafir tahu benar-benar bahawa puasa itu akan menjadi kemudaratan pada dirinya, maka wajib dia kena buka puasa. Tak boleh pilih. Doktor kata, "Pak cik, kena buka puasa." Kena makan ubat ni. Kalau tidak mudarat, maka dia kena kena makan. Tak boleh tunjuk warak situ kita tunggu kalau sekali sembuh alhamdulillah tapi kalau tak sembuh dia mati selepas pada tu selepas raya mati tak payah qada puasa dia ha ingat mana ni ada ketiga yang ketiga orang sesiapa yang merasa susah berpuasa oleh sebab-sebab yang tidak ada harapan akan hilang tak hilang adalah sebab sebab dia ni seperti terlalu tua atau sakit merana yang berpanjangan demikian juga perempuan hamil dan yang yang menyusukan anak bolehlah mereka berbuka dengan memberi makan seorang miskin secupa setiap hari sebagai gantinya maknanya dia kira gini ya kaedah kalau benda tu untuk diri dia bolehlah dia buka puasa tak payah fidyah. tapi kalau buka kan orang kita kena qadha dan bayar fidyah. macam orang hamil tu kan anak Orang Yusuf bukan anak-anak Maka dia boleh buka wasa Bayar fidyah Dan dia juga dia kena qadar Itu dia punya kaedah Yang kita boleh ambil ha. Orang yang melambatkan qadar. ha, Macam mana pulak orang ni Dia boleh qadar tapi dia tak qadar ha. Orang yang melambatkan qadar Ramadan Padahal ada kesanggupannya dia mana ada kesempatan dia sudah mampu berpuasa dia sudah mampu untuk berpuasa hingga tiba pula Ramadan yang lain wajib atanya bersama qada itu buat tambah ada kerugian jatuh fidyah boleh buat fidyah tiap-tiap hari secupa maknanya orang ni sakit tapi bulan Muharram tahu berikutnya sihat walafiat dah dia tu Sehat segar mula -mula. boleh eh? Boleh jalan lagi sana sini dah. Dia tak kodoh juga Sampai ke Ramadan tahun depan Maka Kodoh puasa tak gugur Dia dia kena bayar fidyah cepat Sebab denda dia lambat Dari Abi Hurairah Dari Nabi SAW Seorang lelaki yang sakit lalu dia berbuka Kemudian setelah dia sihat Dia tidak berpuasa sehingga bertemu Ramadan yang lain Ada riwayat Maka kata Abu Hurairah Boleh kata Abu Hurairah Yasumul ladhi adrakahu Thumma yasumul syahr ladhi aftara fihi Wa yut'imu kulla yaumin mana puasa tahun ni tak kata Jumpa puasa tahun rupa. Dia kena puasa tahun waktu dulu Hak tahu yang semasa itu pada tahun semasa kamu dia bila selepas raya dia kena qada puasa hak tahun lepas dan yut'im dia kena bagi makan setiap hari seorang miskin mana secupak makanan Hadis ni riwayat Daruqutni tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ia sahih daripada fatwa Abu Hurairah. Tua-tua tanda kata Imam Syaukani rahimahullah tidak sabit tentang perkara beri makan uh, apa di video kepada orang miskin kalau lambat puasa itu dari Nabi SAW tidak sahih dan kata-kata sahabat tidaklah mengandung hujah tapi fatwa sahabat tu ramai kerana itu dalam mazhab syafi'i dia ambil pandangan siapa dia lewat kodoh kena bayar fidyah cuma tuan-tuan dia pilih tak bayar tak bayar fidyah dia kata kata-kata sahabat bukan hujah jadi jelasnya tidaklah wajib wal aslu bara'atu zimmah tapi bagi kita kata-kata sahabat dia bukan macam-macam macam kata-kata -macam, macam kita sudah sahih daripada fatwa beberapa orang sahabat tentang wajibnya fidyah bagi orang yang tertinggal terlambat qada tanpa uzur kalau orang ni sakit berpanjang tak apa. dia sakit sampai ke Ramadan pula eh sampai Ramadan pula sehat tak payah tak payah dia dia apa ni dia, dia payah fidyah cuma dia qada balik sebab tidak ada masa untuk dia qada ataupun tadi contoh yang saya buat tadi sekiranya orang ni sakit sakit tak sembuh sampai dia mati macam kes yang berlaku pada sahabat kita tak payah bayar fidyah tak perlu qada sebab dia tak ada masa untuk qada itu yang dipertuakan oleh siapa oleh uh, Imam An-Nawawi rahimahullah taala dalam kita al majmuk dia kata siapa dia sakit yang berterusan sampai tamat Ramadan sampai habis Ramadan dia tak boleh puasa lagi sampai dia meninggal maka qada pun tak perlu fidyah pun tak ada ah dia kata saya nak bayar juga fidyah ke mak saya ke, ke, ke. itu terpulanglah tapi dari segi hukumnya lepas dua-dua sebab dia tidak ada masa untuk qada kerana itulah ana berpesan kepada ustaz-ustaz kita ni yang duk kira Duk kira video ni kena ambil kira soalan tadi. Tanya keluarga dia, mak awak ni, ayah awak ni, isteri ni, suami ni dia sakit itu berterusan ke dia sempat untuk ada masa untuk qada. Kalau tak ada gugur. Tak usah duk kira. Ni kira habis apa satu van berah. Tak ikat makan orang kita. Hati-hati. Cuma isu qada berganda tak berganda. Dalam fiqh ni kata berganda. Setahun 5 tahun tak qada, mana 5 tahun yang pertama jadi 5 jumpa berah. Lima tahun yang kedua eh, tahun yang kedua tu jadi 4 jumpa. Banyak lah. Kena sepuluh tahun tak kodoh, setiap hari sepuluh jumpa. 10 jumpa, cari tiga jadi tiga ratus, patut tiga puluh Ya. Nah, itu dia panggil. Cuma, ini minta maaf Hana sebut atas rasa akademik. Kita bahasa jenis orang panggil pengkaji, ni panggil akademik. Bila kita kaji, sandaran kepada berganda tu memang tidak ada tak ada hujah yang berganda tapi ada lagi tak fiqah pasal itulah mazhab hambali dia kata tak ada gandaan cukup lah kita ambil apa ni fatwa sahabat tadi untuk hari sehari-hari tu sehari ya? tak ada kata 10 tahun lepas 10 cupok tak cupok juga pasal itulah Analah lah kita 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 memilih pandangan yang tidak berganda berdasarkan kepada kajian yang kita buat. Tua-tua -tua pilih sendiri lah. Moga kita saya nak ikut mazhab Syafi'i berganda dipersilakan. Tapi kita nak kira tadi biar betul-betul ambil kira ada ke orang itu layak memang kena atau tak kena. Ni sedap anak-anak ni mari. Ni mari buat daripada kita. Dia kata ustaz saya nak suruh ustaz kira, mak saya mati umur 70, nak suruh kira tolak umur 15 dulu, tak balik lagi lepas tu kira belaka. Kita pun jelek mata dia. Nak kira mazhab Syafi'i ke mazhab mana ni? Syafi'i, kita Syafi'i kan Dia tak khabar. Maknanya kalau kira umur 15, umur, tahun 55 tahun dulu. Maknanya sehari 55 jumpa. Yang kedua 54, kira-kira satrela abah. Pakai mari tanya tu tak mari dah apa. Kata bayar ke dok dia ni sedak. Pasal tu lah kita tak sedok buat pelik-pelik kat. Ni mari nak tunjuk warna. Saya nak suhi kira belakang mak saya ni. Eh, mak awak maya ke tidak? Maya. Dia puasa ke tidak? Arwah masa hidup puasa. Kita pun basic. Dia mau puasa. Tak apa nak jawab. Muka mari pelik-pelik. Pakai rata lah. Dia kata orang-orang suruh mari tanya ustaz. Tak, kita tidak <im�ắm> <laughs> kata, mati, mana ya nak bayar apa. Nak kata apa. Kelih ke watak anak dia tak maya mana tu. Dia nak, dia nak kira mulut ayuh ni. Ayuh, ayuh ni pergi haji dah pergi dah. Paisis maya ke tak? Maya. Lepas tu, nak kira apa lagi, bayar raya apa, dah dia semaya, dia puasa dah. Nah, kita kadang-kadang semangat kita tanya dia, dia mahu dia pergi puasa? Nah, Jari-jari aku, ustaz tinggal. Dia yang patut bayar video, bukan ayah dia. Tak usahlah kita mari duk buka rahsia ayah kita. Dah, mari tunjuk warung, oh, saya nak bayar video, bayar ayah lagi. Nak minta bayar video puasa. Bila kita tanya ayah dia, sakitnya Tahu henti. Bayar waktu lah, 30 hari cukup lah. Itu pun tak perlu bayar, mengikut fatwa Nawawi tadi. Nah, tapi, dah nak bayar juga, kita kata niat sedekah. Kenapa? Nah, Wallahu alam panjang lagi tajuk ni. Kita sambung lain kali pula. Insya-Allah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbil alamin.